Saya nak sebut. Tak ada guna nak jadi Perdana Menteri. Kalau bebankan rakyat, tempat duduknya di hari kiamat nanti adalah pemimpin yang zalim. Dengan yang itu, kita tepi sekejap. Sebab tak ramai. Tapi yang biasa, Pak Long, Pak Teh, Mak Njang, Mak Long di Kedah ni, di Perlis, di Kelantan, di Negeri Sembilan sekalipun. Ya? Yang cuma naik motosikal biasa, kereta, sisi, kedah, terus menikmatinya sampai ada satu perkataan yang tidak menarik ada yang menggelarkan uh, sekarang ini dengan gelaran bapa ketimbang dulu beliau pernah mengatakan dulu ada yang kata minyak kita lebih-lebih-lebih murah daripada Thailand, Singapura, Indonesia. Ni ekonomi tak tahu. Berhentilah sebagai berhenti sebagai perdana menteri lah. Tu ayat ada orang dulu cakap. Ada yang mengatakan arwah ini dulu baik orangnya. Arwah ini jika masih hidup pasti dia akan lawan PMX kalau beliau ada lagi pasti peruntukan parlimen akan diberi sama rata perikatan nasional enggan menandatangani memorandum untuk menerima peruntukan uh, betul betul ke boleh jelaskan uh, takut okay. untuk istiarkan hata <tuk> alright seperti mana apa yang berlaku dekat dalam sidang parlimen kadang-kadang apa kita tak nampak langsung sebagai ciri-ciri seorang uh, agamawan seorang ustaz dan sambil-sambil tadi aku duduk search dekat dalam dekat dalam facebook aku tengok aku search Fawaz Mat jan Yes, video dia tersangat-sangat banyak daripada segi ceramah-ceramah agama. Tersangat-sangat banyak daripada segi ceramah-ceramah agama. Akan tetapi bila dia masuk ke dalam dunia politik dan dia menjadi ahli, ahli parlimen. Hmm, aku pun tak tahu adakah dekat Pulau Pinang masih dia masih dia dapat lagi tauliah. Aku tak pasti yang tu. Tapi kalau kawan-kawan tahu ada kaitan dengan majlis agama Islam Pulau Pinang, boleh info-info, boleh tanya sebab aku tengok gambar-gambar dia masih lagi memberi ceramah kita perjat tahu sebab ahli politik dekat Pinang tak kalau tak ada tauliah tak boleh masuk ke dalam masjid ha, ataupun orang kata um, ahli politik memang tak boleh ceramah di dalam masjid ha, mudah cakap macam tu tapi apabila aku jumpa ucapan dia di dalam sidang parlimen dia mengungkit kembali dia mengungkit kembali sewaktu pakatan rakyat dia ni langsung dia tak dia tak mencerminkan uh, ucapan dia sebagai seorang ustaz Sepatutnya hang nak bercakap di dalam sidang parlimen, kononnya hang pembela rakyat. Bercakap ha, dengan penuh fakta ataupun data keluhan rakyat hang, kesusahan rakyat hang, kebetulan pula hang sekarang menjadi ahli parlimen pematang pauh bekas tempat Anwar Ibrahim menjadi ahli parlimen berpenggal-penggal dan diwalisi oleh anak Anwar Ibrahim. Tapi hang tak bawa pun. Hang just nak main politik seperti mana ahli-ahli parlimen hak yang lain nak main politik dan terus dok nak main politik. So apabila kita tengok apa ucapan-ucapan dan kata-kata perjuangan Islam, aku geram aku nak pakai gamak ni. Aku ada dapat gamak ni, aku geram aku nak pakai gamak ni. Hampir setuju dah aku buat live aku pakai gamak ni. Tapi aku aku takut aku takut dikenalkan community guideline. Ha, so jadi sebab tu aku saya apa tak payah aku sebab sekarang ni memang hang gunakan agama untuk anak dapat undi untuk anak dapat pengaruh politik Politik soal mentadbir, politik soal mengurus negara. Tapi bila hang dapat kuasa politik, hang dah dapat Allah dah izinkan hang jadi pentadbir. Mentadbir, hang tak buat pun seperti mana apa yang hang kata. Aku duduk dengar di dalam TikTok tadi duduk berhujah. Ni tengok dasar-dasar parti, tengok parti pah dasar ada Al-Quran dan juga hadis. Amno apa PKR amanah mana ada ikut hak yang macam pah. Jadi haram berdosa besar. Kalau hang undi orang-orang kafir, hang angkat orang kafir sebagai pemimpin. Duduk berbalah soal tu saja. Habis itu kalau hang berpegang kepada tu habis itu sebelum ni mufti-mufti dan -mufti, ulama-ulama dunia hak yang apa yang macam membenarkan demokrasi di dalam Islam ni, kia hak tu semua neraka habis kan. Kalau berpegang dengan ayat tu Oh, hang kena ikut Quran, hang kena ikut hadis, ayat Quran ke berapa ke berapa ni Allah haramkan. Allah tak bagi kita ni angkat pemimpin kafir sedangkan kita di dalam negara kita pada nama kita orang Islam timbalah pada nama kita orang Islam kan ketua negara kita ni orang Islam jadi ya, bila pemimpin kepala di atas karut yang di bawah memang lagi karut lagi karut kan dia guna agama untuk dia nak tunjuk kata dialah terpaling agama terpaling memperjuangkan Islam tapi dapat kuasa, duit judi, duit haram, duit rasuah masuk dalam akaun parti. Dia bersihkan orang tu. Dia bersihkan terbukti duit masuk dalam akaun parti. Duit rasuah, duit sakau masuk dalam, dia membersihkan. Dia tak bicara pun soal tu. Ha, jadi inilah kemunafikan puak-puak ni kata Allah. Han nak menghalalkan perbuatan lah. Perbuatan haram, perbuatan berdosa besar. Tapi han menghalalkan. Ini yang karut-marut ni. Terima kasih kawan-kawan yang hadir. Bantu aku like, komen dan subscribe. Sepatutnya kalau betul-betul yang -betul, hampa ke alasan hampa kata kerajaan hari ni teruk, kerajaan hari ni membebankan rakyat kerajaan hari ni zalim, sepatutnya sidang paling membuka hari yang pertama kena usulkan dah untuk undi percaya tak ada Anwar tu nak tumbangkan Anwar sebab kerajaan ni zalim. Tapi kenapa tak ada langsung usul untuk nak menumbangkan Anwar Ibrahim? Nampak ah betapa celakanya puak-puak ni. Kan? Oh uh, dia punya depan rakyat dia tutuh rakyat kau-kau punya. Dia tutuh kau-kau punya. Lepas tu apa? Haram apa pun tak ada. Apa pun tak ada. Oh, so. Jadi terima kasih kawan yang hadir. Kita masuk soal Ustaz Fawaz ni. Ha? Fawaz Jan rosak wajah agama apabila dia mengaitkan balik ucapan sewaktu pakatan rakyat. Ini yang cukup. Oh, oh apa oh, arwah baik orangnya. Oh rindu suara-suaranya ah, kepala hang. Ah, ini ya ah, Fawaz Makjan. Siapa yang ada satu perkataan yang tidak menarik ada yang menggelarkan uh, sekarang ini dengan gelaran bapa ketimbang. Dulu cuba tengok menyindir soal-soal eh? -soal, ketimbang. Hang sendiri pun hang tak pernah hang, mungkin dia tak pernah dengar cerita dia. Dulu ada seorang insan yang sangat baik pernah menyatakan antara ayatnya yang saya boleh quote daripada ucapan insan yang baik ini. Dia, beliau pernah mengatakan dulu, ada yang kata minyak kita lebih-lebih-lebih murah daripada Thailand, Singapura, Indonesia. Ya, negara ini yang Thailand, Singapura, Indonesia bukan pengeluar minyak. Kita pengeluar minyak. Jangan banding dengan Singapura. Kita mesti banding dengan Brunei, Qatar, Abu Dhabi, Nigeria. Itu negara pengeluar minyak. Ni ekonomi tak tahu. Berhentilah sebagai berhenti sebagai Perdana Menteri lah satu ayat ada orang dulu cakap. Okey, kalau hangpa ingat Anwar Ibrahim sewaktu jadi pembangkang, kita minta diberi subsidi kepada minyak. Waktu zaman Najib dulu untuk pengetahuan hangpa, pakatan rakyat yang menentang Najib waktu waktu ketika dulu, sebab nilah sebab harga diapungkan, harga diapungkan. So kita minta lah turunkanlah harga minyak. Sebab tu Pakatan Harapan menang 2018, kita menurunkan kita bagi subsidi dua ringgit lima sen sampai hari ini wahai Ustaz Fawaz minyak turun Fawaz video tersebut viral dan ramai netizen merindui Nisan ini bila video beliau diulang-ulang kali dalam Facebook, TikTok dan lain-lain apa yang menyediakan adalah kita boleh tengok pada komen rata-rata netizen akan komen ini ayat ini sebuah saya cuma pick up balik saja. ada yang mengatakan Perlu ke? Perlu ke dia bawa ni ayat ni di dalam parlimen? Perlu ke? Kita nak tanya. Kan arwah ini dulu baik orangnya. Arwah ini jika masih hidup ada yang mengatakan arwah ini dulu baik orangnya. Arwah ini jika masih hidup pasti dia akan lawan PMX. Kalau beliau ada lagi pasti peruntukan parlimen akan diberi semerata, tak perlu MOU dan sebagainya. Sampai ada satu perkataan yang tidak menarik, ada yang menggelarkan uh, sekarang ini dengan gelaran bapa ketimbang. Cuba tengok inilah level Hang bukan jujur cakap kita waktu Sebelum dia ni menjadi ahli politik Dan sebelum dia masuk main kod dalam politik Kita punya mengamalkan apa yang dia ajak Dan Alhamdulillah Apa ayat-ayat doa-doa zikir-zikir yang dia ajak sampai hari ni Aku amalkan Alhamdulillah Tetapi daripada segi politik aku tentang Hang Sebab Hang jadi setan bisu Hang jadi munafik Janji yang 15 tahun lepas Hang nak buat hari ni Agak-agak ah 15 tahun lepas hutang negara bawah 400 bilion, 300 bilion. Hari ini hutang negara saja berapa? 1 trilion. Hidup dan mati hang fawas aku boleh beli dengan 1 trilion. Ha -ha. ha, jadi ini akan munafikkan pemimpin PAS ini. Sambung. Ya, perkara lah. Sekarang ini dengan gelaran bapa ketimbang. Ha, ini, ini banyak perkara lah. Saya memahami ini semua pandangan ataupun komen daripada netizen. kita kena faham. Fetum sahabat saya ada soalan Okey ini cuba tengok ahli ahli parlimen ahli parlimen ala India tu apa dia sanggah balik fawaz ni bagi sikit lu boleh tak tak bagi sikit sikit saya tanya Satgi dia jam satgi, satgi dia jam tapi dah sambung juga Adakah benar uh, bahawa uh, pihak di sebelah sana enggan menandatangani memorandum persefahaman <coughs> kerana ada ada permintaan untuk diisytiharkan harta ada ya. Saya itu adalah sebabnya kenapa perikatan nasional enggan menandatangani memorandum untuk menerima peruntukan. Uh... Betul. Betul kan? Boleh jelaskan? Uh, okay. Takut untuk istiarkan harta. Datapoi tu. Dilo. Terima kasih atas soalan. Jawapan dia tidak. Kan? Selesai. Tidak. Bukan tak, Boleh eh, jawab, boleh jawab. jawab. Duduklah, duduklah. Tolong tidak. jawablah. Masa masa. Jawapan dia tidak. Kami tidak takut untuk mengisytiharkan harta. Bukan isu. Bukan Hang memanglah, hang memanglah hang tak takut sebab hang baru lagi di dalam politik. Hang baru saja menjadi ahli parlimen. Ni pemimpin hang tu, pemimpin nombor satu hang tu berani ke? Rakan sekutu di dalam PN tu berani ke Fawaz? Ha? Fawaz? Ayuh, duduklah. Tolong jawablah. Masa. masa, masa. Yeah, jawapan dia tidak. Kami tidak takut untuk mengisi harta. Bukan isu tu. Isu dia tidak, uh, MOU tidak uh, adil ataupun berat sebelah. Baik, saya balik pada tajuk. Jom lutung potong habis lah. Loh, zaman hang jadi kerajaan okey je kita sign apa MOU zaman hang okey ya. Oh zaman lah tak boleh. Saya memahami apa yang dikatakan tadi. Ini semua adalah uh, respon netizen. Tapi kita kena faham. Ini semua respon ataupun ekspresi perasaan rakyat terhadap kerajaan pada sekarang ini. Saya tak berniat untuk memerli sesiapa. Tapi kata-kata ini. Ah, ni cakap ada tak ada niat nak memali siapa-siapa ada cakap ada pak hang ha cakap macam tu ada asas yang konkret soalan saya satu saja berkaitan dengan isu ini apakah hujah berkaitan dengan isu minyak tadi sudah terpakai apabila sekarang menjadi kerajaan itu jelah itu jelah ha, itu. memang itu jelah hak yang diasuh oleh perangai-perangai di puak-puak pas -puak. itu jelah modal untuk nak main politik di dalam ucapan tu soal-soal minyak Awak sekarang minyak satu liter RM4 ke apa? Ha? Weh! Asbak Pakatan Harapan menanglah formula Rafizie Ramli du dua 25 lima sen sampai hari ni weh. Ha? Jangan jadi setan bisu sangat Ustaz Fawaz. Jangan jadi setan bisu. Jom kita dengar sekali lagi. Aku, aku tak potong. Kita layan sekali je. Dengar betapa munafiknya seorang Ustaz ni. Aku bab ilmu agama, kehebatan dia kan. Soal agama yes, kita selut dan kita respect. Tapi dia ada jugalah kan. Dia ke arah ke parti dia. Kan? Ini soal politik. Jom kita dengar sekali lagi. Kata ada tidak benar ada yang menggelarkan uh, sekarang ini dengan gelaran bapa ketimbang. Dulu dulu ada seorang insan yang sangat baik pernah menyatakan antara ayat yang saya boleh quote daripada ucapan insan yang baik ini dia, beliau pernah mengatakan dulu ada yang kata minyak kita lebih-lebih-lebih murah daripada Thailand, Singapura, Indonesia. Ya, negara ini yakni Thailand, Singapura, Indonesia bukan pengeluar minyak. Kita pengeluar minyak. Jangan banding dengan Singapura. Kita mesti banding dengan Brunei, Qatar, Abu Dhabi, Nigeria. Itu negara pengeluar minyak. Ni ekonomi tak tahu. Berhentilah sebagai berhenti sebagai Perdana Menteri lah satu ayat ada orang dulu cakap. Video tersebut viral. Dan ramai netizen merindui Nisan ini. Bila video beliau diulang-ulang kali dalam Facebook, TikTok dan lain-lain. Apa yang menyediakan adalah kita boleh tengok pada komen. Rata-rata netizen akan komen. Ini ayat ini sebut saya cuma pick up balik saja. Ada yang mengatakan arwah ini dulu baik orangnya. Arwah ini jika masih hidup pasti dia akan lawan PMX. Kalau beliau ada lagi, pasti peruntukan parlimen akan diberi sama rata, tak perlu MOU dan sebagainya. Sampai ada satu perkataan yang tidak menarik, ada yang menggelarkan, uh, sekarang ini dengan gelaran bapak ketimbang. Ha, ini, ini banyak perkara lah. Saya memahami, ini semua pandangan ataupun uh, komen daripada netizen. Kita bapak, kena faham. faham. Sahabat saya, ada soalan. Bagi siapa? Habis boleh? Tak. baik sikit, sikit. Saya tanya saja, adakah benar... Uh, bahawa uh, pihak di sebelah sana enggan menandatangani memorandum persefahaman <coughs> kerana ada ada permintaan untuk diistiharkan harta. Ada ya. saya Itu adalah sebabnya kenapa <coughs> perikatan nasional enggan menandatangani memorandum untuk menerima peruntukan. Uh... Betul, betul ke? Boleh jelaskan? Uh, okay. Takut untuk istiarkan harta. Ya, tak apa, dio. Dio. Terima kasih atas soalan. Jawapan dia tidak. Eh, selesai. Tidak, bukan. Tak boleh jawab, eh, boleh, boleh jawab. jawab. Dio Tolong jawablah. Ma. Masa, masa. Ya, jawapan dia tidak. Kami tidak takut untuk menyiasat harta. Bukan isu tu. Isu dia tidak, uh, MOU tidak uh, adil ya, uh, ataupun berat sebelah. Baik, saya balik pada tajuk. Jolutong potong habis Saya memahami apa yang dikatakan tadi semua adalah uh, respon netizen. Tapi kita kena faham. Ini semua respon ataupun ekspresi perasaan rakyat terhadap kerajaan pada sekarang ini. Saya tak berniat untuk memerli sesiapa. Tapi kata-kata ini ada asas yang konkret. Soalan saya satu sahaja berkaitan dengan isu ini. Apakah hujah berkaitan dengan isu minyak tadi sudah terpakai apabila sekarang menjadi kerajaan? Bukan nak katalah bodoh-bodoh pok-pok pah ni. Bodoh-bodoh. Ha, kan? Sebab tak ada seorang pun daripada PAS yang hebat soal ekonomi dan juga hebat soal kewangan. Jadi sebab tu dia tak fikir soal bebanan-bebanan negara. Sebab tu dia tak fikir eh, macam mana ada nak tingkatkan pendapatan negara, macam mana nak uruskan kewangan, macam mana nak hapuskan hutang, eh, macam mana nak usaha untuk nak angkat darjat negara. Tak ada. Rasuah pun dia tak fikir dia nak hapuskan. Tak payah sembang lah. Kan? Eh, kan? Eh, ni hak yang macam Mio ni. Kan? Ah, eh, Sagi kita keluar hari kasar hari sakit pula Mio ni. Kan? Eh, jadi dia komen pun aku dah delete dah. Tapi jangan eh, melampau kan. Kan? Eh, sebab kami bab pribadi, pemimpin hang kami tak usik pun. Nak hampa nak ke kami usik bab-bab pribadi. sebab dekat dalam TikTok ni puak-puak hampa bila dekat kedah tu viral isu-isu penega apa semua terus hang nak pikaitkan pribadi orang hak yang record video, orang hak yang, yang pergi apa uh, orang hak pergi sergah apa setiausaha menteri besar Haan, kawan tu hak buat video post dekat media dia. Ni puak-puak apa penyokong apa punya musibat. Nak pi aibkan keluarga dia. Nak pi ambil tahu bini dia. Nak viralkan bini dia. Sehingga tuduh kata kawan tu. Apa menikah dekat Thailand lah. Bini nombor dua. Bini bini nombor tiga lah. Tengok ini Puak apa? Puak pas. Bodohnya puak pas ni. Dia tak ada model. Dia tak ada hujah. Dia masuk peribadi. Itu je. Cara politik sampah parti pas. Itu adalah fakta. Ni sama lah hak macam ni. Kan? Kata kerajaan zalim, kerajaan itu. Awad hang sebagai ketua pembangkang, hang tak usulkan untuk undi tidak percaya kepada kerajaan yang hang kata zalim tu. Jom kita dengar. Saya nak sebut. Tak ada guna nak jadi Perdana Menteri. Kalau bebankan rakyat. Malu saya. Sebagai pemimpin negara. Tapi kini, rakyat tercari-cari mana hilangnya sosok tersebut. Sesungguhnya ini inilah kan hang nak jadi pemimpin kalau hang nampak kerajaan hari ini teruk bagilah solusi Hang kata apa yang diplan oleh kerajaan hari ini, apa yang cukai yang akan dikenakan, apa penambahbaikan yang dibuat oleh kerajaan hari ini tak baik, rosak, zalim terhadap rakyat. Hang bagi solusi, hang bagi pendekatan, hang bagi idea. Tapi nak main politik macam ni di dalam sidang parlimen, di, di dalam sidang parlimen pun nak main politik musibat ni. Tapi rasuah sakau, oi baik sakau minyak buat tuntutan palsu anak dah sembilan tuntutan palsu eh tak apa bagus kan tiga ratus juta masuk dalam ekonomi parti oi bagus ha. ini hadis di riwayatkan hmm. dari Abu Sa'id Al-Qudri yang punya yang bersabda Rasulullah bersabda sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya manusia hmm. yang paling dicintai Allah azza wa Jalla dan yang paling dekat tempat duduknya pada hari kiamat adalah pemimpin yang adil. Sedangkan manusia yang paling dibenci oleh Allah dan paling jauh tempat duduknya di hari kiamat nanti adalah pemimpin yang zalim. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright, kata zalim kan? Okay, alright. Kita akan bawa jawapan daripada Saifuddin Nasution. Saifuddin Nasution, dia menceritakan pada aku, aku bawa, aku ambil video sebab dia. Se aku bawa video dia sebab aku rasa simple. Jawapan yang dia bagi, sangat-sangat simple. Anwar ambil kerajaan hari ini, nak Anwar terus daripada hampa berhutang satu tahun seratus bilion dan ambil duit daripada KWAP ambil duit ke mana GLC, GLC ada duit bilion-bilion ni ambil kau sana, kau sana untuk apa? untuk kononnya untuk nak berbelanja tapi hang tak reti nak cari duit daripada luar mai bubuh dalam negara macam mana hang nak kena ber berurusan sebab zaman Ismail Sabri ada jihad inflasi kepala bana ada majlis apa majlis pemulihan ekonomi apa semua kan ha, dan diketuai oleh ni ikut aku wa ha, pitih aku Anwar Musa dikuat diketuai oleh Muhyiddin Yassin apa yang hangpa buat sepanjang tempoh negara dah beralih kepada endemik hangpa tinggal negara dalam keadaan teruk korap gila-gila teruk gila-gila korap dan alhamdulillah sekarang hari-hari majoriti kantoi oleh SPRM hari-hari sebab kita nak ligan jerung-jerung penyakau-penyakau perasuah yang dah membiak daripada puluhan tahun yang lalu. Jom kita sambung. Di Kedah. Di sana rumah belantai papan. Jemput sudah, sampai pun sudah. Kini saatnya menyampaikan ucapan. Tahun depan, 85% di kalangan kita itu kekal bayar harga di pam pada harga sekarang. Ya, 15% lagi warga asing diikuti dengan golongan yang punya pendapatan tinggi. Geng, kawan-kawan, bantu aku like, komen dan subscribe. Terima kasih. Bagi tahu tu. Tentu Azani pakai kereta apa? BMW, Mercedes. Ah. Golongan yang itu kita tepi sekejap. tak ramai. Tapi yang biasa, Pak Long, Pak Teh, Mak Njang, Mak Long di Kedah ni, di Perlis, di Kelantan, di Negeri Sembilan sekalipun. Ya? Yang cuma naik motor biasa, kereta, sisi rendah, terus menikmatinya. Itu isu dia. Maknanya, dengan mengekalkan harga subsidi kepada 85%, rakyat Malaysia, 15% yang membayar harga minyak tanpa subsidi, memberikan kita penjimatan 8 bilion ringgit. Dan yang kita rancang adalah 8 bilion ini tambahan kepada jimat kerana kita buat elektrik subsidi, ya, yang guna tinggi bayar mahal, yang guna biasa tak payah, kita jimat subsidi elektrik 5 bilion. Dan kita jimat kalau kita cabut balik subsidi ayam, dulu subsidi. Okey, kita sentuh sekejap soal subsidi elektrik. Aku ulang lagi sekali. Siapa-siapa rumah siapa yang menggunakan di bawah RM750 kita dapat subsidi. Daripada sekupang RM1 sehinggalah RM700, RM749 kita dapat subsidi. Kalau dah melebihi RM750 satu bulan ke atas, barulah tak dapat subsidi. Tapi tu, level RM700 tu, kira level subsidi dia tu atas daripada 700 dia dah tak ada subsidi tau. Ingat yang tu. Jangan mudah ditipu, dibohongi oleh puak-puak pengkhianat. Hang kena faham satu. Dulu rumah kita TV satu peti air kecil. Kipas-kipas dinding. Sekarang rumah ada aircon. TV gedabok punya besar. Ada air filter. Lepas tu ada air cooler. Ada penapis air, Ada water heater. Oh what? Hang nak BIP hang RM30. <laughs> Pakai logik sikit. Penggunaan kita tu banyak. Jadi sebab tu kita nampak ketara. Macam aku sekarang ni. Ni, dekat aku saja ada empat lampu. Charger laptop, tablet, cah. Aku saja aku rasakan aku saja setiap bulan RM50 ada untuk meja ni saja. Kan? Sebab apa penggunaan kita tinggi. Kalau kita nak jimat, kita tak perlu pakai elektrik. Tak perlu pakai elektrik. Hak malam besar-besar. Pakai hak basic macam mana. 20-30 tahun yang lalu. Ha, barulah bil elektrik kita RM10. Ah, ha. jadi, sambung ayam 1.5 bilion. Itu pun kita cabut. Ayam. Dulu subsidi ayam 1.5 bilion. Itu pun kita cabut. Tapi harga ayam stabil. Berapa harga ayam sekarang? Tak sikit. You tak tahu. You tak pergi pasar. Berapa? Berapa? 98. Ini di mana? Seremban. Calam. Calam. Relatifnya harga itu masih dianggap munasabah. Tapi kita jimat 1.5 bilion. Dulu kita bagi 1.5 bilion untuk turunkan harga ayam. Bila kita cabut harga subsidi itu, kita tak teruskan harga ayam relatifnya masih stabil. Jadi kita jimat 1.5. Bila kita laksanakan pula petrol, kita jimat lagi 8. 8 campur 4, campur 1.5, campur apa nama, 4 bilion ini. Penjimatan kerana kita kurangkan tanggungan subsidi. Berapa besar tanggungan subsidi kajian sekarang? 80 bilion. 80 bilion ringgit. Kalau kita boleh jimat 15 atau 20 bilion daripada situ kerana tak teruskan dasar pemberian subsidi pukal macam sekarang, 20 itu kita boleh gunakan pula untuk bantuan tunai kepada rakyat, untuk siapkan sekolah dhaif, untuk lengkapkan prasarana, pos kawalan, pasukan polis yang jaga sempadan negara daripada diterobos banyak kita boleh buat kerana kita membetulkan polisi. It Alright. Bayangkan tahun lepas di bawah Kementerian Saifuddin Nasution saja PMX bagi 500 juta. Kalau hangpa tengok Dekat dia punya akaun, dia pergi balai polis. Dia pergi kuartus-kuartus polis. Kuartus-kuartus apa saja penyawa awam di bawah kementerian dalam negeri. No, duduk macam dalam reban ayam yang duduk jaga sepadan. No. Siapa buat baru? Cuba bayangkan. Pasal pas sebelum ni tak buat. Kenapa hari ni baru buat? Jadi inilah kemunafikan. Hang kalau betul-betul hang kata kerajaan hari ni gagal, kerajaan hari ni tak betul, kerajaan hari ni teruk, sepatutnya di dalam sidang parlimen hang kena bawa usul tumbangkan kerajaan hari ni, buktikan kerajaan hari ni teruk, zalim, gagal. Tapi tak ada. Tak ada. Jadi saja aku dah nak selitkan dengan brother ni soal Okey, kita pun tahu. Soal Okey, baru-baru ni Anthony Lok ada cakap mungkin lepas ni soal subsidi petrol mungkin akan guna IC. Akan tetapi aku berminat dengan respon kawan ni apa yang akan berlaku kalau pakai IC. Ha, dan sahabat ni pun komen juga berkaitan apa siapa yang ada siapa yang ada saham dividen siapa yang ada saham yang ada pergi um, macam melabur dapat dividen dan kena 2%. Siapa yang akan kena? Ha, jadi jom sama-sama kita layan. Apa yang dikatakan oleh sahabat ni? Kalau nak di, di, dibezakan di orang berpendapatan ni, itu murah lah. So sebab itulah adanya brim dan juga uh, floating price dulu, dulu. Yang mana harga untuk petrol sekali agung. So harga untuk petrol sekali agung, mana kata kalau naik-naik, kalau turun-turun, So, tak adalah nak berlakunya penyeludupan dalam hal itu. Cuma yang layak menerima subsidi, kita boleh bagi terus dalam bentuk tunai dalam bentuk cash lah, cash transfer mechanism tadi. So dalam hal ni saya percaya dia lebih lebih adil sebab orang-orang yang contohlah orang-orang yang menggunakan public transport, yang menggunakan kenderaan awam, yang naik train, yang mungkin naik Grab sekalipun, kan? Dia nak pergi kerja semua naik Grab tadi. So kalau dia memilih untuk pergi kerja sama dia naik motor ke, naik basikal ke, naik train ke, dia masih menerima subsidi menerusi cash transfer tadi menerusi brief lah ataupun sekarang dipanggil STR tadi Cuma dia nak gunakan dekat mana subsidi tu terpulang. Dia nak pakai dekat basikal dia pun boleh. Dia nak beli minyak kereta macam biasa pun boleh. Tak ada masalah. Tapi kalau boleh dapat subsidi hanya dengan membeli minyak, itu mungkin jadi satu isu sikit. Sebab subsidi ni sepatutnya terpakai untuk yang layak. Tapi kali ni kita nak buat satu undang-undang. Siapa yang ada IC dan dia beli petrol je yang dia akan dapat. Okay. Siapa yang ada IC sebab ini cadangan daripada Menteri Menteri Pengangkutan sendiri. Apa nama Anthony Lok. Dia kata mungkin salah satu idea adalah untuk kita gunakan IC. Nak isi minyak kena tunjuk IC Tunjuk IC, isi minyak Barulah boleh isi ikut harga subsidi Sebab harga dia adalah berbeza Ada harga full, ada harga subsidi Itu tidak juga meng barma, uh, menyelesaikan masalah penyeludupan Ataupun salah guna Sebab boleh jadi Kalau orang kaya Dia suruh dia punya driver isi minyak Driver dia akan tunjuk IC dia IC sebagai driver tadi lah Dan driver kemungkinan besar akan dapatlah subsidi betul Dapatlah harga subsidi tadi So macam mana kita nak asingkan Kereta tu kereta bos Tapi yang isi minyak adalah driver So dia boleh dapat harga subsidi Ataupun IC palsu Yang mana kita juga nak melihat bagaimana nak mengurangkan masalah penyeludupan ha, Di mana dengan dengan isu yang sekarang ni berlaku adalah Bila harga tu bukan diapung Harga tu adalah harga harga kawalan menerusi subsidi petrol tadi So minyak ni boleh dibeli dan ada orang, orang akan sudut pergi ke negara seberang Pergi ke apa nama Singapura ataupun pergi ke Thailand tadi Aku <tuh> <coughs> aku setuju apa yang dikatakan oleh sahabat ni dan kalau hampa ada tengok podcast KJ keluar sekejap pun dia ada juga suarakan isu ni ha, aku setuju sangat-sangat ha, kemungkinan jalan yang paling mudah untuk kerajaan kerajaan memasukkan duit ke dalam akaun bank tapi aku rasa melebihi RM200 lah kalau kalau macam kerajaan bagi RM200 tu kalau untuk geng-geng geng apa apa T, ya, T20 tapi sekarang ni B40 dah tak boleh pakai dah M40 pun dah tak boleh pakai dah, T20 pun tak boleh pakai dah. Sekarang ni sebab tu ada function padu. Okey, kerajaan akan refer berapa banyak komitmen, berapa banyak anak, okey hang ada harta hang berapa banyak, hang ada berapa biji kereta, penggunaan hang. Jadi nanti kerajaan akan keluarkan totally berapa kelas hang. Ha, sekarang ni kelas-kelas hak -kelas yang dibuat B40, M40 dengan dengan T20 dah tak boleh pakai dah. Kita tunggu nanti kerajaan akan umum. Ha, jadi tak lah, kita sambung dulu lah apa yang dia Ada. Okay, ini soal dividen. Ha, uh, faham baik-baik siapa yang ada amanah saham Bumi Putra. Uh, siapa dia yang ada AS, ASB yang ada melabur di dalam mana-mana JLC. Ha, uh, dengar baik-baik. Uh, Perdana Menteri pun ada umumkan juga dalam pembentangan bajet 2025, belanjawan 2025 di mana uh, sesiapa yang dapat Dividen setahun seratus ribu maka akan dikenakan cukai sebanyak dua Dividen setahun seratus ribu cukai kena dua ha, Kalau kalau dapat dividen setahun seratus ribu kena bayar cukai dua ribu ringgit. Cuma kalau kita tengok dekat situ siapa yang dapat dividen seratus ribu sebenar benar benarnya kau dah kena bayar zakat 2.5%. Jadi persoalan aku sebab ini belum dibincang ataupun dibahaskan lagi kalau zakat dah selesai 2.5% dekat situ, adakah kita masih kena bayar cukai 2%? Sebab ini cukai uh, khas. Dia bukan cukai dalam cukai pendapatan. Kali ini, sabar eh. Aku tengah buat live sekejap. Okay lah. Langsa ni tak nak kalah. Dia pun nak bercakap juga dalam live tadi. Okay, anyway. Balik semula ke cerita pasal cukai tadi. So, siapa yang dapat dividen 100000 setahun, Perdana Menteri dah umumkan, mungkin akan ada cukai baru, cukai 2% ke atas ke atas dividen tersebut. Jadi persoalan tambahan adalah, kalau saya dah bayar zakat 2.5% ke atas apa nama dividen yang saya dapat tadi, dividen saya dapat 100,000, kemudian apa nama cukai eh, sorry zakat saya bayar 2,500 daripada 1,000, adakah on top of that kena 2%, 2,000 atau boleh dapat tax rebate macam sebelum-sebelum ni untuk cukai pendapatan? Itu insya-Allah minggu ni minggu depan akan dibahaskanlah dalam parlimen tadi. Okey. So Firdaus pula dia tanya tengah bercuti ke bang? Naik ingat Ha, kena ingat, kena bayar zakat nah kalau siapa-siapa yang ada yang dapat dividen lebih daripada 100 ribu, ingat kena bayar zakat. Jangan lupa yang tu. Okey, alright. Kita dah habis part-part ni. Kan kita nak pergi soal PT-PTN. Sebelum kita bawa Kak Lah. Kan Kak Lah ni Allah dia punya sedih tu aku tak tahulah. Dia sedih sungguh-sungguh punya.